Pengenalan macam-macam hewan bab 1. 1. Monyet. 2. Unta. 3. Rusa. 4. Beruang. 5. Jerapah. 6. Panda. 7. Harimau. 8. Gajah. 9. Singa. Yuk ulangi lagi. Pengenalan macam-macam hewan bab 1. 1. Monyet. 2. Unta. 3. Rusa. 4. Beruang. 5. Jerapah. 6. Panda. 7. Harimau. 8. Gajah. 9. Singa. Ulangi sekali lagi. Pengenalan macam-macam hewan bab 1. 1. Monyet. 2. Unta. 3. Rusa. 4. Beruang. 5. Jerapah. 6. Panda. 7. Harimau. 8. Gajah. 9. Singa. Terima kasih.